Isi minyak 500-600, ha? 500-600 curi minyak. Isi lagi, saya mau tengok lu isi. Seorang lelaki kantoi membeli minyak diesel dalam kuantiti yang melebihi had, dipercayai untuk diseludup ke negara jiran. Mengikut maklumat, setiap hari lori tersebut dilihat mengisi minyak diesel sehingga RM600, sedangkan tangki lorinya hanya mampu memuatkan diesel sebanyak RM200 sahaja. Saksi mengesyaki tangki lori tersebut telah pun diubah suai. Kejadian yang berlaku di stesen minyak Caltex di sekitar Ampang itu membuatkan saksi memarahi pemandu lori tersebut. Apa bikin bang hari-hari? Apa bikin hari-hari? Apa bikin hari-hari? Apa isi minyak? Isi minyak kan curi minyak? Punya 500-600, ha? 500-600 curi minyak, ha? Curilah, hari-hari saya surat nampak, ma. Surat report punya lori. Tunggu sekejap. Isi lagi. Isi lagi, saya mau tengok lu isi. Oh.